Alright, welcome back to H Live. Dan ini cerita mengenai Aceh dan juga keluarganya yang sekarang ini isteri Aceh sebenarnya sedang berusaha untuk cuba menyusukan anak angkat mereka. Ya, tapi kata doktor jangan terlalu push lah cakapnya sebab takut infection. Bukan infection. Takut apa cakap ada kesan memberi kesan kepada isteri. Tapi apa pun yang saya dengar lah kan, sebenarnya nak proses menjadikan ibu susuan tu pun hampir berjaya sebab apa? Ada juga ahli keluarga Aceh telah pun menawarkan khidmat untuk menjadi ibu susuan. Jadi secara tak langsung macam nak jadi muhrim tu lebih mahram tu lebih mudah. Lebih mudah kepada Aceh sebab ianya adalah kakak kepada Aceh. Nah, jom kita saksikan statement daripada Aceh mengenai isu ini. Semenjak you ambil apa anak angkat kan, so mungkin isteri you sendiri ada inisiatif ataupun usaha untuk menghasilkan susu untuk ialah diberi kepada anak tersebut. Tapi difahamkan dia mengalami demam-demam, mungkin tak sesuai dengan badan dia, jatuh sakit lah. So mungkin Aceh boleh komen sikit. Sebenarnya memang rumah saya dia teringin sangat menjadi ibu susuan, tapi ialah apa yang kita dapat ni anak dah tertulis oleh Allah SWT. Dan apa perjalanan kita untuk membela seorang anak bukan daripada rahimnya pun dah tertulis, dan dia ingin menjadi ibu susuan pun tak berjaya, itu juga tertulis kerana risiko sangat tinggi. Sekiranya orang saya dah buat kali keempat untuk ialah dia kalau boleh kena kan, tapi saranan doktor suruh stop disebabkan ia boleh menjadikan kanser. Jadi bila dia stop tu, dia akan rasa sakit badan sebab dia punya hormon dia dah jadi lain. Benda tu buat bukannya semula jadi, dan dia mengalami demam yang berpanjangan sampai 2 minggu dia demam. Alhamdulillah anak saya sangat kuat, walaupun rumah saya demam masih boleh membela dia dan dia tak ada jangkitan. Alhamdulillah kerana doa-doa semua. Mungkin keadaan Anne sekarang ini macam mana? Semakin pulih ataupun masih lagi perlu rehat atau macam mana? Dia memerlukan rehat yang cukup. Dia sekarang makan kuat. Dia makan kuat, badan naik, baju pun dah pening nak cari. Tenaga dia okey. Tapi perubahan tenaga dalaman dia kan, dia panas pun bila kita cek tak naik, tapi dia dalam. Ibu susuan ni kena memerlukan rangsangan yang kuat dengan bayi. Dia dah cuba macam-macam, yalah, berlipam apa semua tak berjaya juga. Dan saya cakap tak apa. Dia sedih juga kan, tapi tak apa. Yang penting adalah dia perempuan. Jadi saya tiara perempuan. Jadi saya yang pentingnya adalah saya, murim saya. Dan saya bersyukurlah walaupun tidak dapat ibu susuan, saya serahkan kepada kakak saya dan alhamdulillah berjaya. Saya tanya kepada kawan-kawan yang bagus dalam agama, Ustaz Fakrul, Kumpulan UNIC tu, dan juga mufti-mufti yang ada yang saya kenal dan ustaz-ustaz yang saya kenal, dan dia memberitahu bahawa daripada kakak saya sendiri pun boleh lah. So tu sebab tu kebetulan kakak saya sedang memang ada susuan, jadi saya minta kakak saya susukan.